Ini identiti wilayah ini, identiti Semenanjung ini ialah identiti Melayu. Dan orang Melayu lah yang berjuang untuk mencapai kemerdekaan. Dan mereka lah yang membentuk perlembagaan. Jadi semua ini sudah pun kita tentukan identiti penduduk di Semenanjung ini. Ya, penduduk memang bermacam-macam jenis orang. Tetapi negara ini adalah negara Melayu. Negara Malaysia ataukah negara Melayu? Begitulah bayangan pertanyaan dari sebagian rakyat Malaysia, karena dari warga Malaysia yang bukan dari kaum Melayu, masih merasa bimbang di negara yang bernama Malaysia itu. Karena sebagian besar petinggi-petinggi pemerintahan Malaysia masih selalu mengagung-agungkan kemelayuan. Sedangkan dalam negara Malaysia bukan hanya kaum Melayu, itulah egoisnya masyarakat tanah Semenanjung yang beridentitas Melayu itu. Jika mereka masih menggunakan kebesaran nama Melayu pada sebuah negara, alangkah lebih baiknya, ciptakan saja negara baru dan berilah nama Melayu untuk negara itu, di tanah Semenanjung yang mereka banggakan. Kalau memang tanah Semenanjung adalah tanah Melayu. Dan janganlah melibatkan daerah atau wilayah lain yang memang bukan milik orang Melayu Semenanjung. Untuk itu sebagian rakyat Malaysia, menginginkan negara Malaysia untuk seluruh rakyat Malaysia, tapi warga Semenanjung seolah-olah menolaknya. Karena jika Malaysian untuk Malaysia, atau Malaysia untuk seluruh rakyat Malaysia, maka dengan secara otomatis, tidak ada yang diistimewakan dalam setiap warga negara Malaysia. Dengan kata lain, terhapuslah sistem keistimewaan Melayu. Itulah yang menjadi permasalahan di negara yang bernama Malaysia itu. Negara Malaysia masih terus mengukuhkan keistimewaan Melayu, yang diperuntukkan hanya pada sebagian besar masyarakat Semenanjung. Sungguh egois dan angkuhnya orang-orang Semenanjung. Bahkan, sampai-sampai ada yang tidak mengenali bahasa yang ada di negeri Sabah, hingga terjadi sebuah pertikaian, dan warga Sabah hingga diperlakukan bagaikan seorang penjahat. Dan janganlah menyamakan negara Malaysia dengan negara Jerman, serta negara-negara lainnya. Karena negara Jerman dan negara-negara lain, dibandingkan dengan negara Malaysia, sistem kenegaraannya sungguh jauh berbeda, bagaikan bumi dan langit. Jika negara Jerman dan negara-negara lain, sudah pasti memiliki sebuah identitas kenegaraan sebagai rakyat warga negara, serta memiliki bahasa sesuai dengan nama negaranya, negara Jerman yang berbahasa Jerman, yang mengatasnamakan negara. Jika warga negara Jerman yang berbahasa Jerman, walaupun mereka ada darah keturunan dari negara lain, mereka tetap menjadi warga negara Jerman, tapi tidak pernah melupakan asal-usul mereka berasal, dan mereka tetap mengatasnamakan negara Jerman, sebagai warga negara Jerman. Namun jika dibandingkan dengan negara Malaysia, itu sungguh jauh berbeda. Karena negara Malaysia, memiliki bahasa kebangsaan yaitu bahasa Melayu, serta mengagung-agungkan identitas kemelayuan sebagai negara Malaysia. Dan warga Malaysia yang memiliki asal-usul mereka berasal, lalu harus diberikan identitas Melayu sebagai warga Malaysia, jelas saja mereka enggan. Karena Melayu kedudukannya adalah sama-sama sebagai salah satu kaum di negara Malaysia, dan Melayu bukanlah sebuah negara. Jika menginginkan nama kemelayuan harus tetap dipertahankan, lebih baik ubah saja nama negara itu, nama negara Malaysia menjadi negara Melayu. Jika menjadi negara Melayu sebagai nama negara, itu sudah pasti semua rakyat warga negara akan mudah saja dimelayukan, atau mengakui identitasnya sebagai warga negara Melayu yang berbahasa Melayu. Dan barulah bisa disebut sebagai sebuah negara bangsa, yaitu bangsa Melayu, negara Melayu yang berbahasa Melayu, yang memiliki identitas sebagai bangsa Melayu. Mana-mana negara pun mempunyai identitinya. Kalau kita kata ini negara Jerman, identitinya ialah Jerman. Bahasa Jerman, budaya Jerman dan sebagainya. Ada orang asing yang nak duduk di negeri Jerman, mereka boleh jadi orang Jerman kalau mereka lupakan saja bahasa asal mereka dan terima bahasa Jerman sebagai bahasa ibunda mereka, dan mereka berbudaya sama dengan orang Jerman. Tidak ada pengasingan ataupun identiti yang berlainan di antara pengasas Jerman dan orang yang kemudian datang untuk jadi orang Jerman. Di Malaysia juga begitu.
Sebelum ada orang daripada China ataupun India datang ke Malaysia, ini dikenali sebagai tanah Melayu daripada 2000 tahun dahulu. Dikenali sebagai tanah Melayu. Ini identiti wilayah ini, identiti Semenanjung ini ialah identiti Melayu. Dan orang Melayu lah yang berjuang untuk mencapai kemerdekaan, dan mereka lah yang membentuk perlembagaan. Jadi semua ini sudah pun kita tentukan identiti penduduk di Semenanjung ini. Kalau ada orang lain nak jadi orang Melayu, boleh. Kita terima orang daripada India, kita terima orang daripada Arab, negara Arab. Mereka sudah masuk tinggal di sini dan mereka sudah lupa bahasa asal mereka, guna bahasa Melayu, budaya Melayu. Dan kita terima mereka bulat-bulat sebagai orang Melayu. Kalau mereka naik jadi presiden pun, mereka adalah presiden Melayu, bukan presiden Melayu Arab, bukan presiden Melayu India, tapi Melayu. Tak ada lagi kaitan dengan negara asal mereka. Apa yang berlaku sekarang ini ialah ada orang yang sementara nak jadi warga negara sini, tetapi nak kekal identiti mereka dengan negara asal mereka. Mereka nak guna bahasa mereka, budaya mereka, sekolah mereka, mereka semuanya dikaitkan dengan negara asal mereka. Kalau mereka kaitkan dengan negara asal mereka, mereka tidak boleh kata 100% mereka orang Melayu. Mereka tak nak dikenali sebagai orang Melayu. Sebaliknya ada orang India, orang Arab yang kita panggil Melayu. Mereka mungkin nama Said itu dan sebagainya, tapi mereka adalah Melayu. Kalau orang yang baru ini nak jadi Melayu, boleh, tapi dia kenalah lupa bahasa dia, lupa budaya dia. Tapi mereka tak nak. Mereka nak bukan saja itu, mereka nak tukar negeri Melayu ini, tanah Melayu ini sebagai negara berbilang kaum. Jadi nak tukar identiti kita daripada identiti Melayu kepada identiti berbagai kaum. Sebab itu saya tak bersetuju sama sekali kalau nak dikatakan negara ini negara berbilang kaum. Penduduk memang berbilang kaum, tetapi bukan mereka semua memiliki negara kita. Ada yang memiliki, tapi kebanyakan mereka tidak memiliki negara kita dan tidak berhak untuk menukar perlembagaan daripada tanah Melayu menjadi tanah berbilang kaum. Ini bermakna bahawa agama Islam sebagai agama rasmi pun ditukar menjadi sekular, iaitu sama dengan agama-agama lain, tak ada identiti kaitan dengan bangsa orang Melayu. Ya, penduduk memang bermacam-macam jenis orang, tetapi negara ini adalah negara Melayu. Cukup sekian pembahasan dari kami. Terima kasih, sampai jumpa lagi.